kakali madam nai. Ah. Ah, tall boy, tall boy, tall boy, tall boy. Pin. Prosper na, prosper na ko. Kala ni Chini na lago. Uy! Reload, reload! Oh, sila. As a doctor, you're not meant to be inflicting pain. Pew pew, Van Hilden. Bye. Oh, ni talo ni Arjun long sudah. Oh, kok serius lo, Arjun, tada. Oh, kok. Wanita ni lo, Arjun, tangan dia, tangan dia. Hai, Jin. Cuma ada ni boleh itu Arjun, nang eh, cilu tu yang ramu ni lekuk kau dah. Tahu tak? Ramu ni. Surprise moments lekuk dah. Nang tu lo emo, emo dah ha? Pula ni ke? Emo tu. Metek apa? Metek ni nang hilir dah, boh. Abelon. Default hilir bang, okay. Ini extra metek ya. Langsir nak kau. Oh, kau emo belok kau ni shit. 49. Di rondo. Kelama. Iki iki. Kau emo ni. Iki iki. Oi tu. Spiderman. Nala. Kalah. Nila emo tu. Kau kau pakai apa? Tim tim nang. Not much ammo left. Grenade here. Duh, not much dah. Mine. SMG here. There. Kena lah ni tu. Dah. PMU lah ni. AK, assault. Ammo here. Thanks. Pilih apa lagi? Oh, oh, oh. Point the business in. What's that? Big guy, big guy, big guy incoming. Tall boy. Grenade. Kanan. Kanan ni stamina beda lu yon ni. Cover bro. Nice. Let's go. Nang cover dah bro. Nang cover dah Anubis. Wow. Are you taking the bottom city? Over here! Chonglon. Oh, wow. Over there. That was intense. Take care, man.